Wachakoya. Mwawe je lemithani. Tenderega bangi. Kelo to miaro rwe komie ilenje kisgina no tenderega bangi. Ak jabo in jabandor. Koyu nuna na kimache yaro rwe ma yaro rwe jilenje kisgina no in keswe gabendor o kenyo gebo. Ogo boya nana ndap tuku jwa mwa wachakoya. Ko kita olikinyo olikita omi osno je kiboya nana ndoro ngu. Kebar kebar gua ni kau kiat kau lagi dapat jadi barai nyu, gua tu kau rukai jadi barai tapi kentar. Kela nak jalan darah nak gua nyu kila barai nyu. Kau guna mui mua, cawi mua je lagi boi itu. Ogi boi ni, ogi boi ni darah ni maru re kala. Alagi boi ni bandai, jadi kela gua macam mana? Baru gua ini, baru gua yang aja barai ni, tapi tak jadi doru. Kau guna wajah kau ya, ini mua weji lejeji. Kebaya ni doru, ogi kerton. Tumai muzium gua negara ini kau gay, kita itu anu dor. Igu ane tenter ya kami doru, ala bagi kita allah tiada usnoz. Kongu non, kau muka ini ada uhi tua cakap. Amunan nak yongkos, bagi ramah masul doa na tuju ani muka cakap ya, amun. Ayo cakap tu kesuana nenin, macam kesuana nenin ni, bawa boleh kamun. Tahu belum mazhab segala macam. Pantor, kalau tunggu tuan ini dah buat absen, aje nganya. Yang itu dia lain nombor. Tahu pantor, macam tu ni debaran guna. Tahu, aje debaran lagi. Tahu. Kau tengok ni jauh dilihat je. Nyalu jin itu tuh lebay bu. Netu, agi tuh lebay bu juga buat aku ibi. Nampak ringan tu suhu yang nombor itu. Ibe jauh lebay bu tak kita aja kan, lebay bu. Soalnya jika jika tu yang jahat kial, tak sih sih rapi. Tu kau mau buat je, ini je jika beri jenis kenyang kau seru cahaya supi. Tu kau mau sulit. Kau guna ni naya wajah kau ya. Kau ini mana biasa no. Mana guna lagi kini kau suka apa entar. Alah alah no buat sih. Guna. Kau mana? Kau kau ini.